petani ni dia tak boleh nak terlalu bergantung dengan subsidi kerajaan petani ni kena self-sustain uh, sebagai contoh macam petani di Jepun diorang dipayungi oleh satu yang dipanggil Japanese Agriculture, JA JA ni adalah sebuah institusi koperasi. Koperasi ni actually adalah dibina oleh a group of farmers. So a group of farmers di Jepun, dia orang tubuhkan JA supaya JA ni lah yang akan market dia orang punya produk tau. Lah. So macam contoh, satu uncle Jepun ni dia akan tanam strawberry. So bila dia tanam strawberry, dia jual kepada JA. JA akan bayar dia dalam certain period and dia very transparent. Bila dia punya strawberry tu ada 3 tan, dia nampak dalam sistem Oh dia dah jual satu tan. Dia dah jual 2 tan dengan begini harga. Dia jual tan sebab cara penjualan JA kepada uh, retailer adalah style macam orang bilang apa tu? Auction. Yang macam okay strawberry RM12. Uh, Siapa nak? Ah ha, terus supermarket ni cakap, "Oh RM12. Strawberry RM13." Ah ha, terus harga tu makin naik makin naik macam auction lah. So dia transparent kepada petani. So sampai satu tahap, JA ni dia siap ada bank pertanian dia sendiri. JA ni supply baja kepada petani. JA ni uh, bagi training kepada petani-petani baru. Lepas tu anak-anak orang Jepun yang uh, no, Dia bagi scholarship Yang anak-anak petani So sampai kan Jepun punya farmers jadi uh, Millionaire-millionaire Multi-millionaire lah Sebab ada JA ni So JA ni lah actually Organisasi yang manage petani punya hasil hasil hasil. So actually kita boleh je buat. Kita tak boleh nak tunggu semua benda government nak buat kan. Kita nak tunggu semua government nak buat bila kita mau maju kan. Kita kena ambil inisiatif, tubuhkan koperasi, lepas tu koperasi inilah yang manage hal-hal petani. Bila bila dia ada profit daripada jual retail uh, petani punya produk, lepas tu dia at the same time supply baja lagi kepada petani. Lepas tu bila petani nak expand, dia yang bagi loan dekat uh, petani uh, dengan interest yang paling rendah ataupun interest zero lah. So actually jadi kita boleh je buat kita sama ada kita mau buat atau kita tak nak buat je kita tak buat dulu sebab rakyat kita ni tak nampak tau dia tak nampak yang benda ni jadi dekat Jepun benda ni jadi dekat Belanda uh, macam Dutch lady semua tu datang daripada koperasi kita tak nampak tau benda tu so bila kita tak nampak kita tak inspired lah so that's why bila buat lawatan ke luar negara kita bawa pegawai-pegawai pertanian -pegawai, agensi-agensi kan sepatutnya kita kena bawa petani juga sebab petani ni lah yang sebenarnya berada di lapangan so bila kamu bawa ada orang sekali dia orang nampak dia orang inspired baru dia orang balik dan inspired dia orang punya community tapi kalau jabatan kerajaan yang kamu bawa pergi melawat di Taiwan, jabatan kerajaan yang kamu bawa melawat di Belanda, melawat pergi uh, China kan. So dia balik dia cakap dengan petani, petani cakap, alah, dorong ni, dorong bukan tanam pun. Tapi bila petani sendiri yang kamu bawa, a group of farmers yang kamu trust, yang ada potensi, kamu bawa pergi Taiwan, dia belajar daripada Taiwan, dia balik, dia inspired. Dia akan cakap tu dia, dia orang punya community. Sama lah macam satu, bukan kita underestimate government servant atau pegawai pertanian tau. Tapi macam saya yang cakap benda tu, dia carry more weight daripada orang yang bukan dalam bidang agriculture tu cakap pasal pertanian tau. So that's why bila saya cakap, oh saya nak buat begini-begini macam di Jepun. Orang akan dengar sebab dia orang tahu benda tu dia nampak. Nampak tak nampak, dia tak inspired. Dia tak inspired sebab kita tak bawa dia orang pergi tempat-tempat tu untuk inspired. Orang yang tanam tu pergi tengok, oh dia nampak sendiri tau. So that's why kenapa kita pergi ke Kabupaten Enrekan, untuk melihat penanaman bawang di sana sebab kita mau cari inspiration uh, macam mana dorong buat so that's why bila kita nampak dorong buat dengan penuh benda-benda manual dengan community farming dan baru kita inspired tau kita inspired untuk balik ke Sabah kita pun boleh sebab so, kita ada strength yang sama kita ada keadaan yang sama kita pun rural area kita pun community yang paling kuat that's why bila orang tanya kenapa bawang ni kat Selangor tak jadi pun kat Perak tak jadi pun dah sekarang tak ada dah orang oh, cakap begitu kan orang tak percaya Sabah masih jadi Sabah jadi sebab Sabah ni dia ada sense of community yang strong di di pedalaman kau masih kenal jiran kau yang tu cousin kau yang sana tu pak cik kau so kau boleh minta tolong eh tolong dulu uh, kita buat tanam bersama nanti saya buat kenduri gini ah so community punya base tu masih strong lah. community farming base uh, kita gotong royong tu masih ada tau dia tak sama macam dekat Selangor kau tanam bawang dekat Selangor tapi kau tak faham culture di Selangor uh, macam di satu rumah taman contohnya jiran pun tak kenal kan mana kau expect nak gotong royong pergi Selangor Valley untuk sama-sama sama tanam bawang kan. So, culture make a different juga dalam agriculture. So, that's why I, kenapa bila kita produce di sana 10 tan, 20 tan, kita boleh buat volume, kita boleh tanam luas, so, kita ada community yang strong. So that's why orang dah tanya lagi, alah Selangor Perak boleh jadi, kenapa? Apa benda Sabah pula? Boleh jadi Sabah pun tak boleh Sebenarnya Sabah boleh sebab Sabah buktikan walaupun despite of all the infrastructure yang teruk, tapi kita ada community yang strong. So that's why lah orang bilang the, the whole kampung is behind you bah. Yang waktu kita kisi kering bawang tu, seven kampung is behind us bah yang tak apa letak di rumah saya Zal uh, kita kasi kering Zal dah apa Zal kita, uh, rumah rumah cousin tu masih kosong lagi letak sana Zal uh, begitu so kita ada the whole kampung behind us bah. jadi kalau kita ada kampung community yang strong kita bolehlah buat tapi kalau kau tanya saya kenapa tak boleh buat kita kena faham lah locality dan culture juga teknologi so one thing tapi bukan the main thing uh, benda paling penting adalah mindset petani tu itu yang pertama yang kedua adalah pengetahuan petani pasal pengurusan tanah. Pengurusan tanah ni paling crucial. Petani ni kadang-kadang dia main agak-agak eh. Dia macam contoh, oh dia bilang ehm, tanah ni dah tak subur. Ha, dia orang main agak-agak. Semua main agak-agak. Tapi imagine kalau petani tu dia boleh ada knowledge untuk pengawalan tanah macam pH tanah, nutrition dalam tanah apa. So baru dia act upon benda-benda yang kurang dalam tanah tu. Bukan dia main agak-agak oh, Letak baja banyak-banyak Sampai membazir Lepas tu tanah tu cakap merugikan Sedangkan kita buat banyak pembaziran Kita tak buat soil test pun Kita punya tanah Selama ni Saya pun sendiri kadang-kadang Underestimate kemampuan soil testing ni Tapi sebenarnya Kenapa soil test ni penting Supaya kita boleh tahu Tanah tu punya condition tau oh. Dia punya pH berapa Dia punya nutrition yang ada tanah tu berapa Sebab bila nutrition yang Yang sehat pada tanah Akar pokok tu makan Ataupun nutrition yang sehat dalam Sistem penanaman kita dalam bali Aldi ke apa ke hidroponik ke barulah tanaman tu dia ada nutrition yang cukup badan yang sehat untuk melawan serangan-serangan daripada luar tau let's say lah tanaman yang sehat dia akan produce bricks yang tinggi bricks yang tinggi maksud dia kandungan kompleks sugar yang tinggi ok lepas tu bila kompleks sugar tinggi serangga tak akan serang so itu itu teori dia tapi orang tak tahu orang pakai spray chemical spray, spray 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 gitu tapi dia tak fikir macam mana nak buat tanaman tu tinggi supaya serangga tak serang supaya kulat tak lekat Ha macam tu. So itulah kenapa kita keep on using chemical, chemical after chemical. Sedangkan kita tak make sure tanaman ni dapat makanan yang seimbang untuk dia punya badan. Sama juga manusia apa Kalau manusia tu sehat, makan makanan nutrition yang sehat, penyakit pun tak datang. Tapi kalau manusia tu makan tak seimbang, dia makan manis, lama-lama kena diabetes lah. Sama juga dengan tanaman. Tanaman pun macam tu juga. Kalau tanaman nutrition tak cukup, senanglah serangga boleh attack. Sebab serangga kan ada sesungguh-sungguh, sesungguh sesungguh. dia boleh detect, oh tanaman ni stress, so, serang. Yang Paling penting adalah Nutrition yang betul Barulah pokok tu tumbuh dengan sehat Sebab bila kita tak ada tu Kita main agak-agak Semua main agak-agak Semua ada kepentingan Tapi kita tak tahu pun Compensation bajak tu Yang berkualiti ke kan? tidak So bagi dekat farmers uh, Subsidize dekat farmers Tapi padi tak subur pun uh, gitu. Sebab kita tak check Kita punya soil test tu Kita tak tengok Nutrition dalam tanah tu So dia bukan Teknologi dulu tau Knowledge dulu So knowledge pasal tanah tu dulu baru kita integratekan dengan teknologi untuk detect tanah tu punya nutrition yang ada bila kita ada manual punya testing so manual testing tu baru kita integrate kepada IoT ah ha, bukan kita kena pasang sistem IoT yang tahap apa-apa yang sistem IoT tu gaul bajak lah tak tak function pun kan sebab kadang-kadang kebanyakan yang IoT yang ada di pasaran IoT ni dia lebih kepada macam check bajak punya penyiraman auto siram auto ni tapi tak check pun keadaan medium tanaman